Assalamualaikum dan salam Malaysia. Madani Kanta 744 mendahului berita. Kita mulakan dengan rangkuman berita utama hari ini dalam segmen Esensi. Lebih 1,000 orang hadir menunaikan solat jenazah Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayub di Masjid Jamik Datuk Haji Noh, Kampung Serkat Pontian pagi tadi. Jenazah tiba di masjid berkenaan pada pukul 8.40 pagi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengimamkan solat jenazah Allahyarham Datuk Seri Salahuddin Ayub pada pukul 11 pagi. Majikan yang ingin mengecilkan tenaga kerja diingatkan agar mengekalkan pekerja tempatan berbanding pekerja asing. Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar berkata, setiap kekosongan pekerjaan di dalam negara perlu diutamakan untuk pekerja tempatan. Sehingga 17 Julai, 23,655 pekerja telah diberhentikan dan 91.55 juta ringgit allowance mencari pekerjaan telah dibayar per kesok. Lebih 9,000 penduduk Sarawak yang belum mempunyai dokumen pengenalan diri akan diselesaikan melalui penubuhan jawatan kuasa khas kerajaan negeri dan persekutuan. Menteri Dalam Negeri berkata, daripada jumlah itu 3,756 merupakan individu tanpa dokumen langsung. Jawatan kuasa khas itu akan dipengerusikan Premier Sarawak. Penantian masyarakat orang asli suku kaum Temiar di kampung pedalaman di daerah Gua Musang, Kelantan untuk menikmati kemudahan jalan yang selesa sejak lebih 60 tahun lalu berakhir apabila Kerajaan Perpaduan mengumumkan kelulusan RM200 juta ringgit bagi menaik taraf jalan perhubungan. Peruntukan membabitkan pembinaan infrastruktur jalan itu dijangka memberi manfaat kepada lebih 6,000 keluarga masyarakat orang asli di pos pedalaman seperti di pos Balar, pos Belatim dan pos pihai. Kerajaan Negeri Selangor memperuntukkan RM45 juta ringgit bagi pembinaan Dewan Komuniti dan Rumah Penjawat Awam Majlis Perbandaran Selayang di Bandar Baru Selayang. Pembinaannya bakal bermula Oktober ini dan dijangka siap pada 2026. Inisiatif itu dilaksanakan bagi meningkatkan keselesaan penduduk serta produktiviti penjawat awam. Platform sistem Expat Gateway membolehkan pemprosesan permohonan untuk pas penggajian ekspatriat dipendekkan dari 87 hari ke 29 hari. Pelaksanaan sistem ini melibatkan 11 agensi pelulus dan 12 agensi kawal selia yang bekerjasama bagi memastikan proses berjalan dengan lancar dan berkesan. Isu berkaitan pertindihan semakan dokumen dapat dielakkan selain dapat memberikan penjimatan kos. Sistem Expat Gateway boleh diakses di laman ESD www.imi.gov.my. Tiga termasuk dua warga emas maut dalam kemalangan melibatkan tiga buah kenderaan di Jalan Kuantan Segama dekat Bandar 2 Paloh Hinai Pekan. 8 mangsa cedera ringan dan 3 lagi tidak mengalami sebarang kecederaan. Mangsa yang maut adalah seorang lelaki dan wanita warga emas serta seorang lelaki dewasa. Manakala mangsa yang selamat pula terdiri daripada 10 lelaki dan seorang wanita warga emas. 4 anak kapal yang hilang dalam insiden kapal karam di perairan Sebuyau, Sarawak masih gagal ditemukan. Operasi mencari dan menyelamat pada hari kelima meliputi kawasan seluas 150 batu nautika persegi. Pengarah Maritim Negeri Laksmana Pertama Maritim Zin Azman Mat Yunus memaklumkan operasi hari ini ditangguhkan pada pukul 4 petang berikutan cuaca buruk. 4 lelaki warga Indonesia ditahan Maritim Malaysia dipercayai terlibat di dalam kejadian curi besi buruk. Bot itu ditahan ketika berada di kedudukan 2.5 batu nautika barat daya Tanjung Ayam, Kota Tinggi, Johor. Bot suspek sebelum itu dikesan dalam keadaan mencurigakan. Semasa di lokasi, suspek sedang memunggah besi buruk daripada tongkang yang ditunda. Kes disiasat berikut Seksyen 380 Kanun Keseksaan dan Seksyen 6-1-C Akta Immigration 1959 Palang 63. Geng topeng yang aktif dalam kejadian samun dalam rumah sejak Februari tahun ini tumpas. 10 individu dipercayai ahli kumpulan berkenaan ditangkap polis Johor dalam dua serbuan 13 Julai lalu. Suspek terdiri daripada 8 lelaki serta 2 wanita berumur dalam lingkungan 20 hingga 44 tahun ditahan di Kluang dan Senibung, Masai, Johor Bahru.
Polis Johor juga berjaya tumpaskan geng kabel Mat Lee dengan tertangkapnya 13 suspek dipercayai aktif mencuri kabel milik Telekom Malaysia Berhad di Sri Alam Pasir Gudang 18 Julai lalu. Kesemua suspek terdiri 4 lelaki warga tempatan dan 9 lelaki warga asing berumur lingkungan 25 hingga 47 tahun. Ketua Polis Johor, Datuk Kamaruzaman Mohamad berkata, salah seorang suspek merupakan pemilik premis lusuh dipercayai membeli kabel daripada kumpulan tersebut. Polis selesai merakam percakapan 9 individu bagi membantu siasatan berhubung penemuan bom buatan sendiri pada kenderaan peguam Siti Kasim Jumaat lalu. Ketua Polis Kuala Lumpur berkata siasatan kes itu sedang giat dijalankan termasuk meneliti rakaman kamera lita tertutup di tempat kejadian dan kawasan berhampiran. Ketua Polis Negara berkata kes berkenaan boleh disifatkan sebagai cubaan bunuh. Sepasang suami isteri direman 3 hari bagi siasatan kes salah guna jawatan untuk mendapatkan perolehan kerja di salah sebuah jabatan kerajaan di Terengganu. Suspek lelaki yang juga penjawat awam negeri itu disyaki mengesyorkan syarikat ibu bapanya yang diurus isterinya bagi mendapat perolehan kerja tersebut. Salah guna kuasa dipercayai berlaku sejak 2019 membabitkan perolehan kerja mencecah ratusan ribu ringgit. Tahap keselamatan di Sabah adalah memuaskan dan terkawal. Timbalan Pesuruhjaya Polis Sabah, DCP Shahud Rinan Jais berkata, pasukannya sentiasa bersiap sedia sepanjang masa bagi mengekalkan suasana baik berkenaan. Keadaan keselamatan yang terkawal amat penting dalam menjadikan negeri ini kondusif untuk pelabur datang melabur. DCP Shahud Rinan turut mengingatkan anggotanya agar sentiasa memelihara integriti kepolisan demi menjaga nama baik pasukan. Rakyat dan pihak berkaitan disuruh aktif memain peranan membantu memperkasa serta memelihara seni dan budaya di Sabah. Khazanah berkenaan merupakan pemangkin kepada sektor pelancongan negeri dan perlu dijaga agar dapat diwarisi generasi masa hadapan. Dengan 35 etnik dan 217 sub-etnik memberikan Sabah kelebihan dalam mengetengahkan lebih banyak produk pelancongan seni dan budaya. Hasil dapatan sesi libat urus terdiri perbincangan kumpulan fokus dan dialog perundangan 3R mengenai isu provokasi melibatkan agama, bangsa dan institusi raja-raja 3R di Malaysia akan dibentangkan di Kabinet minggu ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Sri Azlina Osman Said berkata, bagaimanapun perbincangan lanjut masih perlu diadakan dengan melibatkan ahli akademik. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan siap siaga menghadapi fenomena El Nino terutama melibatkan sektor pertanian dan penternakan di seluruh negara. Jawatan kuasa yang melibatkan semua kementerian dan jabatan bagi menyelesaikan isu serta menyusun strategi agar dapat diatasi sebelum fenomena ini berlaku telah ditubuhkan. Input awal seperti cuaca adalah penting kerana berkait rapat tentang jadual, penanaman, pengeluaran dan sebagainya. 7 lokasi di Pahang akan menjadi destinasi persinggahan konvoi kembara Merdeka Jalur Gemilang KMJG 2023 bermula 26 hingga 28 Julai ini. KMJG 2023 akan singgah ke negeri Pahang dengan lokasi pertama di Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vokasional Kuantan sebelum bergerak ke Maran, Jerantut, Temerloh, Bera, Pekan dan Rompin. Pada Rabu, KMJG 2023 akan tiba daripada Terengganu sebelum ke Johor. Penduduk di Kelantan diseru untuk mengibar dan memasang bendera Jalur Gemilang di premis masing-masing. Ia sama ada di rumah, pejabat maupun di kenderaan dalam menyemarakkan Bulan Kebangsaan. Mereka juga dinasihatkan supaya memastikan pemasangan bendera adalah mengikut tata cara yang betul. Industri komunikasi dan multimedia menyumbang 140.38 bilion ringgit daripada keseluruhan 1.736 trilion ringgit permodalan pasaran Bursa Malaysia tahun lalu. Jumlah itu menunjukkan kepentingan industri berkenaan kepada pertumbuhan dan pembangunan ekonomi digital negara. Teknologi menjadi jambatan yang menghubungkan dimensi baharu dalam perkhidmatan digital. Ia dapat dilihat menerusi pelaksanaan inisiatif jendela bagi memperkasakan negara dengan penyediaan capaian internet lebih stabil.
Rakyat Malaysia perlu mempunyai sekurang-kurangnya RM240,000 simpanan KWSP untuk bersara dengan bermaruah. Timbalan Menteri Kewangan 1, Datuk Seri Ahmad Maslam berkata, jumlah itu membolehkan mereka yang pencen bertahan selama 20 tahun dengan pendanaan RM1,000 sebulan. Rakyat Malaysia diharap memikirkan simpanan hari tua dengan kadar disebutkan. Rizab Antarabangsa Bank Negara Malaysia meningkat kepada $111.8 bilion Amerika setakat 14 Julai 2023 berbanding $114.4 bilion Amerika yang direkodkan semasa 30 Jun 2023. Kedudukan rizab itu mencukupi bagi membiayai 5.1 bulan import barangan serta perkhidmatan dan 1.0 kali jumlah hutang luar negeri jangka pendek. Komponen utama rizab antarabangsa BNL merangkumi rizab mata wang asing, kedudukan rizab tabung kewangan antarabangsa, hak pengeluaran khas, emas dan aset rizab lain. Inflasi Malaysia pada Jun 2023 mereda kepada 2.4%, terendah dalam 6 bulan pertama 2023. Mata indeks mencatatkan 130.4 berbanding 127.4 pada bulan yang sama tahun sebelumnya. Peningkatan perlahan inflasi di Malaysia didorong oleh peningkatan lebih rendah bagi kumpulan restoran dan hotel, makanan dan minuman bukan alkohol, hiasan, perkakasan dan penyelenggaraan isi rumah. Selain itu, kenaikan inflasi di Malaysia pada Jun 2023 turut didorong oleh peningkatan bagi kumpulan pelbagai barangan dan perkhidmatan, kesihatan dan pendidikan. Syarikat Malaysia mencatat jualan berpotensi bernilai $38.4 juta di Semicon West 2023. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Pecutan Ekspor Matrade, Syari Matun Mat Saleh berkata, pencapaian itu menunjukkan minat mendalam dan keyakinan kukuh terhadap keupayaan teknikal Malaysia dalam industri elektrik dan elektronik. Tahun ini menandakan penyertaan ke-13 Matrade di Semicon West sekaligus menjadikan Malaysia cemerlang dalam rantaian nilai semiconductor global. Siren Berhad dengan kerjasama USM dan Fuji Mori Zakros berjaya hasilkan plastik biodegradasi daripada sisa minyak masak sayuran. Ia sebagai usaha mempromosikan ekonomi lestari dan ekonomi kitaran. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Siren Berhad, Dato' Ahmad Sabirin Ashad berkata, organisma pengeluaran yang digunakan dalam proses ini adalah strain bakteria yang dibangunkan secara tempatan. PPZ bersama Mawik melancarkan kempen Mesra Niaga bagi membantu peniaga kecil mengembangkan perniagaan mereka. Kempen selama 3 bulan terbuka kepada usahawan mikro seperti peniaga, penjaja serta usahawan berskala kecil dan sederhana yang menunaikan zakat perniagaan di PPZ Mawik. Peserta layak menerima kelebihan seperti pendaftaran perniagaan percuma, caruman per keso serendah RM46 setahun serta pembiayaan RM10,000 hingga RM50,000 dari Bank Islam melalui Mikro iTekad Maju. ...15 terbunuh dalam kejadian kapal karam di perairan wilayah Sulawesi Tenggara di Indonesia, manakala 19 yang lain hilang. Kejadian berlaku kira-kira 12.30 malam waktu tempatan di Teluk Mawar Sangka di Kabupaten Buton Tengah. 40 orang dipercayai berada di atas kapal itu. Angka kematian akibat bumbung runtuh di sebuah gimnasium sekolah di Bandar Cicihar di timur laut wilayah Heilongjiang, China meningkat kepada 11 orang selepas mangsa terakhir yang terperangkap ditemui hari ini. 5 disahkan meninggal dunia di tempat kejadian, manakala 6 lagi meninggal dunia di hospital. Ketika kejadian, terdapat 19 orang di gimnasium seluas kira-kira 1,200 meter persegi itu. Greece mengeluarkan arahan pemindahan di barat laut Pulau Corfu berikutan kebakaran hutan semakin merebak di destinasi pelancongan popular itu. Kebakaran hutan baru-baru ini turut menyebabkan ribuan pelancong dan penduduk melarikan diri dari pulau di selatan Greece. Perkhidmatan kecemasan juga sedang menangani kebakaran di Pulau Evia, Timur Athens dan Aegeo, barat daya Athens. Beribu-ribu penunjuk perasaan berarak di jalan-jalan sekitar Manila menjelang ucapan negara oleh Presiden Ferdinand Marcos. Kumpulan hak asasi yang berbeza membakar patung dan memegang sepanduk berwarna-warni untuk menunjukkan rasa tidak senang mereka terhadap tahun pertama pentadbiran Marcos. Mereka menyeru tadbir urus yang lebih baik dan mengurangkan rasuah.
Kanta 744 berakhir di sini menyusul selepas ini berita perdana bersama Azamuddin Hussein dan Margaret Gamba untuk paparan lebih komprehensif. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan.